Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel saya Jadi untuk video kali ni, tajuk agak catchy sikit okay. uh, Forex Judy kan, ada tanda soal kat situ Itu bukan statement tapi persoalan okay. So persoalan untuk siapa? Okay. Jadi sebelum ni, uh, kalau korang tahulah okay, Video saya viral yang kali pertama berkenaan Puteri Balkis Dan saya upload video kedua Uh, untuk menerangkan situasi dia maksudnya Puteri Balkis memang trade forex dan dalam tu memang saya expect akan ada orang yang komen berkenaan judi lah haram forex interest leverage semua ni dan saya dah prepare benda tu sebab tu kalau korang tengok dekat dalam video tu saya ada letak chart euro NZD ok saya ada buat short position dekat euro NZD dekat dalam video tu kalau korang nampak saya share satu zon sama macam ni dan saya expect dia untuk turun okey dan itu adalah expectation saya dan analisis saya okey saya bukan berjudi dan saya memang tahu price nak pergi mana sebab saya seorang forex trader okey saya dah lama trade dan nak tahu direction market tu benda yang bukan mudah tapi boleh dianalisis okey boleh nampak okey melalui price action ni video untuk menjawab persoalan ataupun komen-komen orang berkenaan forex ni judi lah, haram lah, apalah. Okey, ni daripada side saya daripada seorang trader. Okey, tapi sebelum tu kita start dengan judi. Okey, judi ni adalah apabila kita bertaruh dengan harta ataupun uh, duit kita. Okey, bertaruh dalam sesuatu. Permainan ke apa ke dan bezanya forex trading dengan gambling ni adalah gambling dia tak ada full control pada duit tu dia tak ada full control apa yang dimaksudkan dengan tak ada full control okey contoh dia bertaruh pada bola okey permainan satu permainan kita ambil contoh uh, kita ambil contoh permainan bola So, ada dua tim Tim A dengan tim B So, kalau seorang tu uh, Dia akan pilih salah satu tim lah Dia takkan tim yang sama Kalau tak, dia tak jadilah pertaruhan ha, Jadi, kalau tim A tu kalah Yang sokong B tu menang Orang yang sokong A tu kena bagi duit dia pada orang B tu So, 100 dolar orang B tu ambil Dia tak boleh tarik diri Dia tak boleh uh, Macam masa tengah perlawanan tu Dia tengok macam tim dia dah nak kalah Dia nak tarik balik duit dia Tak boleh Sebab bila dia dah bertaruh dia kena hold position tu Okay ha, Ni sama juga dengan ada soalan Kenaan binary option apa semua ha, Kalau dia ada berkait dengan Tak ada full control Dan ada kekangan masa Tak boleh Okay ha, Dia maksudnya dalam financial market Korang tengok chart ni Lepas daripada saya bagi tahu ni Korang pun pergi trade binary option Korang kena kaji betul-betul Okay So dia kena ada full control Okay Full control maksudnya korang ada kontrol pada margin korang. Berbeza dengan gambling, gambling tak ada kontrol. Korang kena dah bertaruh, korang tak boleh tarik dalam tempoh tempoh pertaruhan korang tu. Dan kalau kalah kena bagi seluruhan. Tak boleh bagi separuh-separuh apa, kena bagi semua. Okey. So korang tak ada kontrol langsung pada benda tu dan analisis pun tak ada. Korang bertaruh benda yang korang pun tak tahu outcome dia macam mana. Okay. Contoh dia cakap, oh judi pun ada analisis. Okay. Judi pun tengok. Okay. Contoh judi bola dia tengok. Pemain ni semua power. Dah training dah apa. Performance dia orang sebelum ni power semua. Okay. Nah tiba-tiba kita tak tahu pun. Rupa-rupanya sebabkan terlalu kuatnya pasukan bola ni training. Dia sampai injek. Ha, sampai uh, ada injury. Okay, jadi, dia tak boleh perform macam permainan-permainan sebelum ni. Jadi, melihat keadaan ni pada ketika pertaruhan tu sedang berlaku, dia nak tarik balik tak boleh lah. Dia cakap, eh, pemain-pemain tim yang aku sokong ni uh, ada injur lah. Maksudnya, dia tengok hmm, gaya berlari pun tak macam perlawanan sebelum ni. Jadi, dia nak tarik balik. Tak boleh. Sebab pertaruhan tu dah dibuat. Okay, berbeza dengan forex trading. Sekarang saya bagi tahu nak forex trading pula. Forex trading kita ada full control pada duit kita. Saya share dekat sini dekat korang chart GBP CHF. Hari tu saya share Euro NZD dan apa berlaku dengan Euro NZD selepas tu dia drop. Okay dan yang buat benda ni bukannya saya main teka-teka oh dia akan drop kot bukan okey saya analisis saya ada technical analysis skill. Technical analysis ni saya belatih. bukan belatih. belajar daripada guru ke guru, guru ke guru bertahun-tahun lah. Eh? Ha, maksudnya bukan, oh senang je forex, tak payah usaha, tak apa, tekan je. Eh, saya habis duit puluh ribu lah eh, belajar benda ni. Dia bukan bisnes main-main ni. Maksudnya, bukan just, oh install, tekan, terus boleh main. Tak ada, eh. Banyak duit habis saya belajar. Okay. Ha, tapi Takde lah. Uh, yang macam saya cakap kelas free tu memang free betul. Saya tak ada charge apa-apa kan. Jangan risau. So. <laughs> sebab kalau saya betul boleh buat duit benda ni, kenapa saya nak charge banyak-banyak kan. So, untuk newbie nak belajar memang free. Uh, kalau macam yang master datang belajar, yang tu memang saya charge sebab nanti dia pergi jual balik. Okay, so tengok dekat sini GBPCHF saya share. Okay, so kalau korang tengok uh, dekat atas ni stop loss err uh, 175 ringgit err uh, 175 ringgit pula 175 USD okey dolar dan ni dekat sini dah dekat nak RM800 uh, dan jika dia kena saya punya target profit uh, saya akan dapat dalam 500 dolar uh, dalam RM2000 ha uh, cukup lah nak hidup sebulan kan okey uh, so dekat sini uh, bila saya dah masuk dalam pasaran ni saya boleh ubah tak stop loss ni maksudnya saya saya tak nak lah loss 175 dolar. Ha, saya nak saya nak loss banyak ni je. Okey, so saya dah ubah stop loss dekat sini. Dalam 97 dolar. So saya rugi dalam 400 dolar, 400 ringgit saja. Okey, ni beza dengan forex trading. Ni dalam gambling tak boleh buat benda ni. Tak ada full control. Okey. Ha, tu dalam pertaruhan lah Dalam pertaruhan Tak tak ada full control Okay So saya letak dekat atas ni semula Kenapa? Sebab technical analysis case saya Bagi tahu Ni adalah zone di mana price akan masuk dan akan buat penurunan. Tapi macam mana? Sama juga konsep dengan macam contoh tadi orang bola tu dia tengok uh, kalau orang tu injured dia nak tarik diri macam mana. Okey. Dalam dalam forex trading dia tadi injet-injet. Okey. Ha uh, so saya tengok price action. Uh, Okey, dalam forex ada price action. So price action ni saya tengok, contohlah dia masuk dekat atas ni dia buat engulf. Okey, engulf ni apa? Engulf ni dia memakan pricing di sebelum dia. Okay, dia memakan high price dekat sebelum dia. Yang ni kena belajar ni ilmu engulf, trend line, compression, uh, chart pattern. Benda ni kena belajar, kena berlatih untuk tengok. Okay, kena ada guru. Okay. Uh, so, dekat sini saya expect bila dia dah buat bull flag kat sini. Ni nama dia bull flag. Okay, bull flag. Okay. Korang nampak ke warna biru ni? Okay. Saya tukar warna kuning. Ha, ni nama dia bull flag. So bila ada bull flag ni, kita punya expectation sampai sini. Eh, kalau dah sampai sini, kenapa Hanzo letak TP dekat sini? Okay, boleh je tarik ke atas. You got full control. Tak semestinya kita rugi banyak ni. Eh, 177 roller tak semestinya kita kena profit pun 187 dolar. Berbeza dengan judi, korang dah bet ataupun bet taruh 100 dolar, korang menang 100 dolar je. Tak boleh lebih. Ah ha, boleh lebih tapi yang tu dia main nombor ekor pula. Ha, saya pun tak tahu. Dia ada beza. Ada judi yang bertaruh dua orang ni, ha, orang ni dapat balik duit yang dia bertaruh. Ada yang main grup. Ha, maksudnya grup ni lawan dengan grup ni, lepas tu nanti dia bahagikan. Kalau nombor ekor pula, nombor ekor Banyak-banyak uh, orang letak duit dalam satu pool Maksudnya banyak-banyak Lepas tu, siapa yang dapat nombor petuah tu, dia, dap dia dapat semua duit tu. Okay? Siapa yang selalu main, uh, boleh komen kat bawah. Ha, uh, saya baca dekat Google je. Saya tak pernah ada experience saya buat benda tu. Okay, so dekat sini. So, bila price dah turun nanti. Uh, okay, price dah turun. Adakah saya akan take profit sini je? Okay. Masa tu saya tengok pula price action. Okay, price action dia nak bagi tahu dia nak turun lagi. Okay. Ah ha, jadi bila bila price action bagi tahu nak turun lagi, saya turunkan lagi. Okey. Ah ha, price action tu macam mana? Nanti price aku akan buat macam gini sikit, okey. Kenapa price naik dekat situ? Okey, sebab dekat sini ada RBS resistance become support, okey. So resistance become support, kenapa dia berhenti dekat sini? Okey, dekat sini pula SBR support become resistance. Ni saya lukis, saya lukis benda yang belum jadi ya. Eh. Benda yang belum jadi maksud saya bukan bertaruh. Saya sedang melukis menggunakan ilmu. Okey. Ha, ilmu apa? Ilmu melihat ke masa hadapan. Bukan. Saya tak ada kuasa untuk tengok masa hadapan. Saya oh, cuma membuat analisis. Okay, analisa pasaran mata wang. Okay? Ha, tapi macam mana pula kalau dia nak reverse? Ha, bukan kalau. Macam mana jika dia nak reverse? Ha, so, saya saya ambil warna lain pula. Ha. Warna apa eh, sedap? Warna pink kan? Eh. Okay? Okay, so, dekat sini contoh dia nak reverse. Okay? Dia pergi dekat atas ni. Ha, dia akan buat macam ni. Okay. So, dekat sini saya akan nampak. Dekat sini pula. Hmm, ha, ni eh. Okay. Dekat sini dia buat RBS. Jadi, untuk pastikan price boleh terus turun. Saya perlukan dia untuk break uh, support ni. Okay. Dan support resistance ni adalah analisa yang paling basic sekali. Korang tengok pun dah macam apa kan kat sini. Okay. So, ni contoh analisa pasaran mata wang. Berbeza dengan judi korang tak boleh cut loss. Okey, dalam forex trading korang boleh cut loss. Kalau salah masuk, cut loss saja. Okey, tak ada tak ada hal lah cut loss. Okey. Uh, dia tak semestinya korang kena tunggu lah. berharap hmm, nak kena stop loss, nak lah ni. Tak ada. Korang boleh cut bila price tidak menyebelahi korang, korang boleh cut. Bila price menyebelahi korang, korang menggunakan ilmu price action, korang boleh terus swing. Maksudnya gandakan lagi pendapatan korang. Okay, ni bukan cerita pasal lagi banyak kita letak, lagi banyak kita untung. Ni saya letak lot kecil saja 0.10. Okay, lot kecil saja. Okay, so uh, tak semestinya kena kena aku dengan loss yang korang dah tetapkan ni. Kalau price action tidak mengizinkan korang boleh cut saja. Okay. Dan ni adalah analisis. Okay. Macam mana forex trading boleh jadi judi Nah, ni siapa yang buat kerja macam ni? Kalau korang yakin dia tu bukan judi, korang boleh teruskan. Ha, saya tahu benda yang saya cakap ni akan buat orang trigger. Saya minta maaf awal-awal. Tapi kadang-kadang kita nak bagi tahu dekat masyarakat uh, yang apa yang kita buat ni bukan judi. Tapi apa yang kita buat adalah sebaliknya. Okey, maksudnya perbuatan kita tu tidak mencerminkan apa yang kita cuba nak pegang. Okey. Ni saya minta maaf awal-awal Siapa yang terasa ke apa ke ada buat benda ni uh, Boleh rujuk dengan dengan alim ulama' lah Maksudnya uh, Boleh ke ini dikira sebagai uh, judi Okay korang tanya Jangan jangan cakap ke saya Saya, saya nak buat bisnes ni Saya tanya dulu Ustaz-ustaz apa semua Okay Saya bukan pakai terjun saja Okay uh, bukan sebelum lah Maksud saya dah terjebak ha, Baru saya cari Maksudnya nak confirm kan Sebab masa saya terjebak dengan forex trading ni Tak ada siapa pun bagi tahu dia haram ke apa ke okey Lepas tu ada seorang kawan ni bagi tahu benda ni haram kan Lepas tu Aku dah habis banyak duit ni belajar ni Okay tak apa Aku cari ustaz uh, dengar pandangan mereka sebab Bila kita ada masalah Kita kena cari orang yang Berilmu Ilmu uh, ni lah uh, Alim ulama' nah, Kita sendiri ada ilmu Alim ulama' tu pun ada ilmu okey jadi kita bagi tahu dia apa masalah kita dan dia bagi tahulah okey uh, hukum dia macam mana okey tapi kau orang kena tanya dengan orang yang betul lah so apa yang menjadikan forex trading ni boleh jadi judi adalah bila kita tak tahu dia nak pergi atas ataupun bawah uh, dia tak tahu price nak naik ke price nak turun dia tak tahu dia pakai masuk je so apa strategi yang orang yang approach forex trading dengan judi yang selalu buat adalah dia akan buat buy stock sell stock okey dia akan buy dengan sell dekat atas dan bawah Dan dia beranggapan kalau price tak naik, price turun okay? Tu adalah dia punya strategi Dia tak ada keyakinan yang price akan turun Dia tak ada keyakinan yang price akan naik Dia dia ragu-ragu, dia was-was Dia cakap, okay, kalau price tak naik Price turun. Okay. Dia tak tahu price nak naik atau turun. Okay. Price memang akan naik. Kalau korang tengok analisa saya, dia akan naik, turun, naik, turun, naik, turun. Tapi bila korang masuk dalam pasaran, Korang nak sell atau buy Itu saja Nak jual atau nak beli Tak ada tak ada tengah-tengah Tak ada dua-dua Okay Mesti salah satu Dia mesti satu direction saja So siapa yang tak bersetuju dengan saya ni Yang buat forex trading gaya macam ni Saya minta maaf awal-awal lah Okay Saya tak ada niat nak lukakan hati korang Saya pun tak suka sentuh buat ni tapi untuk bagi netizen ni faham eh netizen eh Okay, yang komen-komen dekat saya punya YouTube ni faham. Saya kena cerita juga lah. Okay, so walau apa pun pendapat yang kita bagi, tetap akan ada orang yang terasa. Kalau kita backup pada trader saja, akan ada orang ni pula terasa. So, saya cakap jujur je lah. Okay, so saya minta maaf kalau siapa terasa ke apa. Tapi, macam kalau nak tahu bab judi apa semua ni, saya ni bukanlah ahli ulama. Saya ni cuma seorang trader dan saya bagi pendapat berkenaan kalau seorang tu bagi tahu forex trading ni judi, saya bagi tahu dengan teknik analisis korang boleh jadikan benda ni bukan judi, okey. Beza dengan judi, bila dia menang tu dia menang one time. Dia tak boleh nak repeat dia punya kemenangan tu. Tapi beza dengan forex trading, dengan analisa yang bagus, dengan money management yang bagus, dengan risk management yang bagus, korang boleh buat consistent profit. Okey, saya dah lamalah trade forex. Okey, saya dah lama trade forex. Ustaz yang saya nak show dekat korang ni pun dah hampir 13 tahun trade forex. Ha, kalau tahun ni mungkin 14 tahun lah. Jadi untuk untuk menutupi video ni, saya nak ajak korang tengok ceramah dengan saya eh. Boleh? Okey. Jom kita tengok ceramah dari Ustaz Dasuki dengan Ustaz Abdul Somad. Jom. Mohon pendapat Ustaz tentang online forex. Apapun nama jual belinya, Maka bila selamat daripada tiga Boleh Yang pertama tiada rish Tipu muslihat Yang kedua tiada zulm Tidak ada aniaya Yang ketiga tidak ada gharar Gambling Judi Bila selamat daripada yang tiga Apapun namanya Maka jual beli itu Panggil orang yang faham tentang ini Tanya pada dia Adakah rish Adakah zulm Adakah gharar Tidak ada Maka silakan lanjutkan, teruskan. Tapi kalau ada, berhentilah. Tak ada barakah di dalamnya. Uh, jadi dekat sini, Ustaz Abdul Somad beritahu, tahu uh, ada tiga benda eh, tak boleh ada dalam satu perdagangan tu. Tipu muslihat, lepas tu zalim, yang ketiga judi. Judi tadi kita dah settle kan? Uh, jadi tipu muslihat ni, korang kena pilih broker yang baik lah. So, platform yang baik. So jangan masuk platform yang menggunakan skim forex. Dia satu problem dengan forex ni ramai orang guna sebagai skim cepat kaya. Actually ni bukan skim cepat kaya, saya nak tunggu setup ni pun lama lah. Agak lama untuk kita boleh buat duit dengan forex market. Nah, tapi banyaknya skim cepat kaya ni uh, promote platform-platform yang memberi fixed return. Uh, maksudnya bagi tahu oh uh, ada jaminan 10% pulangan apa semua So benda tu ada unsur tipu muslihat lah Kita tahu forex market ni dia liar, dia tak konsisten uh, Maksudnya seseorang tu tak boleh menjanjikan 10% macam tu okay? Macam saya sendiri pun ada loss Tapi loss yang terkawal dengan profit yang melebihi daripada loss Tapi bila dia bagi tahu fixed return Benda tu kena hati-hatilah Jadi kalau broker ni sebenarnya dia cuma menyediakan platform untuk kita trading. Okey, bukan memberi kita return. Okey, broker tak bagi kita return on investment ROI, tapi dia cuma menyediakan platform. Sebelum ni ada broker yang scam, uh, siapa, siapa orang lama mesti tahulah berkenaan dia bagi ROI. Maksud siapa yang deposit pada broker ni dia bagi fixed return. Okey, so yang tu dia ada tipu muslihat dan broker tu pun dah kantoi, dah dah terlingkup dah. Okey. So hati-hati lah berkenaan pemilihan broker penting Yang kedua Zalim Zalim ni macam mana pula dalam urus niaga mata wang Kalau korang ada satu dolar Eh satu dolar pula Kalau korang ada seringgit uh, Lepas tu kawan korang ada satu dolar Disebabkan nombor satu kat depan tu Nilai digit dia satu Korang nak tukar sama sama suka Singgit, tukar dengan satu dolar Tak boleh lah Ha, uh, contoh macam saya ada student daripada US ha, uh, Saya suruh dia bawa Dia bawa satu dolar saya nak tukar dengan RM1. Tak boleh. Okey, mesti kena sama nilai. Contoh saya nak satu dolar, saya kena bagi empat ringgit ah uh, lebih macam tu. Okey, sama juga macam kalau kita ada kawan dengan orang Singapura ke apa ke. Satu dolar Singapura dengan satu uh, ringgit Malaysia tak sama. Okey, kalau nak tukar, mesti kena sama nilai. Maksudnya, tiga ringgit lebih macam tu untuk satu dolar Singapura. Tak boleh satu dengan satu. Zalim. Uh, zalim ni maksud dia tidak meletakkan sesuatu di tempatnya. Dan adil pula adalah bercanggah dengan zalim iaitu meletakkan sesuatu di tempatnya. Jadi bila kita buat pertukaran mata wang, letakkan nilai dia pada nilai dia, okey. Ah ha, maksud kalau nilai dia masa tu Uh, contoh RM3.80 uh, ha, Contoh masa tu zaman dulu kan Malaysia pernah dapat RM3.80 Satu dolar Lepas tu bila dah bertahun-tahun berlalu Dia nak tukar balik dengan harga RM3.80 juga ah uh, bertahun-tahun selepas tu. Tak boleh sebab sekarang harga dia RM4. Satu dolar, RM4 lebih. So, dia tak boleh dekat situ. So, ni ada yang unsur um, so kena direct. Maksudnya, kena pertukaran tu secara langsung. Maksud waktu harga dia RM3.80, kena RM3.80. Tak bolehlah kita pilih harga RM3.80 tu bila dah Malah jarak waktu kita nak balik harga kita dulu tak boleh. Dia kena ikut harga semasa. Okey. Ha, so pasal judi tadi dah settle. Alright. So sekarang kita nak tengok video daripada Ustaz Ahmad Dusuki. Video ni daripada tahun 2013 ke 2012 macam tu. So jom kita tengok, kita kita belajar. Okey. Boleh tolong jelaskan apakah hukum menjalankan perniagaan urus niaga forex melalui internet? Anda sebut begini ya. Eh? Anak ini dengar tuan-tuan. Forex ni sama dengan forex yang ada nah mata wang, pertukaran mata wang dekat luar tu. Perniagaan forex ni kalau dalam internet dia masukkan dalam dia masuk memang ada duit. Duit tu margin dipanggil. Margin dia tu ada, duit tu ada. Maka diharuskan dalam Islam perniagaan tersebut. Jangan ada unsur judi, jangan ada unsur riba, jangan ada unsur gamble. Okay, jadi Ustaz ada sikit bagi tahu dekat sini tak boleh ada unsur judi, riba, gamble. Judi dengan riba ni eh judi dengan gamble tu sama. Ha, tadi kita dah explain kan macam mana kita buat technical analysis untuk buang benda yang judi ni dan tak boleh uh, tak boleh tak tahu. Maksudnya mesti kena tahu direction market nak pergi mana. Tak boleh ada judi. Maksudnya tak boleh teka-teka, tak boleh was-was, tak boleh ragu-ragu. Firm, confirm yang price akan turun, price akan naik. Salah satu saja tak boleh uh, masuk kedua-dua. Okey, price sentiasa ada naik turun, tapi bila kita nak buat position satu arah sahaja. Lepas tu dekat sini riba berkenaan riba pula, berkenaan interest rate, interest rate pula. Berkenaan interest, overnight charges, swap, nanti saya akan cerita dekat video akan datang. Video kali ni kita fokus pada judi dulu. Okey. Jom sama tengok. Gamble ni maknanya kita dalam keadaan yang jangan ada unsur judi. Judi ni maksudnya kita agak-agak yang ini ni, ni ni kena jual ni kena jual. Kalau kita boleh jual sekarang oh, untung kita. Dia tak ada technical analysis. Dia tak baca pasaran dunia macam mana. Maka dalam keadaan demikian dia masuk dalam keadaan begini haram hukum dia. Sekali dia nak sebut ya eh. asal hukum adalah harus. Asal hukum niaga ni harus. Tapi kalau sekiranya ada unsur-unsur judi, ada unsur riba, ada unsur yang disebut dengan swap. Faham ke tak faham buat-buat faham ni dulu ni. Okey, uh, dekat sini Ustaz Rizki bagi tahu berkenaan swap. Swap tu apa? Swap tu adalah uh, overnight charges. Okey, kalau kita uh, ada position dekat dalam market, uh, kita akan dikenakan swap charges kalau lebih daripada 24 jam. Tapi bukan semua broker. Ada broker yang offer Islamic account yang dia akan buang swap ni. Uh, broker yang akan absorb swap charges ni dan bukan trader tu sendiri. Trader tak akan terkena pada swap dalam dalam overnight charges lah. Uh, so broker uh, apa? Trader terselamat lah daripada swap ni bila dia pilih broker yang offer Islamic account. Uh, jadi uh, broker banyak yang offer Islamic account. Ada yang 7 hari saja, Ada yang memang forever dia offer So yang saya bagi tahu yang forever ni uh, Salah satunya uh, UAG Trade uh, Tapi spread besar sikit <laughs> Sebab dia adalah broker fund management Yang kedua adalah GMIH uh, GMIH ni memang swap free Okay Memang best lah trade So kalau korang nak pilih broker yang Islamic boleh pilih antara dua ni Yang lain-lain saya tak pasti Kalau ada yang lain boleh komen kat bawah Alright jom sama tengok. Yang sebut ada unsur yang demikian yang menyebabkan jatuh haram maka haramlah dia. Tapi kalau tak ada unsur ni kita boleh cuci. Ada ada setengah-setengah uh, uh, platform ni dia sebut platform dia ni dia kata dia boleh clearkan suap ada unsur kamu kena masuk teknikal taktikal kamu kena ada maka di waktu ni dibenarkan dan diharuskan dalam Islam. Diharuskan dalam Islam. Asal dia dipanggil demikian. Tapi kalau sekiranya ada unsur judi, ada unsur riba, haram terus. Ha, tu kena faham betul tu. Ini macam niaga ya. Kita beli kedai. Kita beli kedai ni. Kalau sekiranya kedai ni sendirinya, kita nak buka kedai makan. Halal lah beli kedai tersebut. Nak buka kedai makan, nak niaga dan sebagainya. Tapi kalau kita beli kedai, nak buka kedai judi. Haram lah. Begitulah kaedah dia. Asal dia harus. Tetapi dia akan berubah menjadi haram bila apabila ada benda unsur-unsur sebegini. Para hadirin sekalian tahu semua bank-bank ni terlibat dengan forex. Semua bank-bank. Bank-bank yang ada bank Islam terlibat dengan forex, Maybank terlibat dengan forex, Hong Leong Bank terlibat dengan forex, apa lagi? CIMB semua terlibat dengan forex. Kalau forex tu haram, semua haram. Masuk duit dalam bank tu pun haram. Faham tak? Konsep dia mudah je. Jadi ada forex yang haram dan ada forex yang harus kalau boleh selamat daripada unsur-unsur demikian. Ha, wallahu Tak faham lagi bawa ayam golek dua ekor. Ha, senang dia tu. Nak suruh jelaslah pada kita. Kadang-kadang pening bila tanya soalan-soalan demikian. Ustaz-ustaz pun jangan cepat sangatlah. Jangan cepat sangat haram, haram. Senang je ya, haram. Padahal benda yang benda yang ada asas, benda yang jelas. Al-aslu al asya' al-ibahah. Asal di atas segala sesuatu ni harus hukum dia. Berbeza dengan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi asal sesuatu itu haram selagi mana selagi mana tidak ada dalil yang menunjukkan harus. Tetapi dalam mazhab Syafi'i asal pada sesuatu itu adalah harus mala yadullu ala tahrim Selagi mana tidak ada benda yang menunjukkan jatuh haram. kalau demikian. Engkau belajar dalam bidang anak Engkau belajar dalam bidang syariah. Belajar dalam bidang ekonomi. Ni bidang apa yang anda belajar? Okey, so dekat sini Ustaz dah suki bagi tahu Forex tu Hukum awal dia harus ha, Ni ulama' eh ha, Alim ulama' bagi tahu Hukum awal dia harus Tapi dia akan jadi haram Bila ada dua benda ha, Dia ada riba Dia ada judi Lagi satu tadi Ustaz Abdul Samad bagi tahu Berkenaan tipu muslihat Yang ni berkenaan broker Broker ni Ada banyak broker yang bagus Ada broker, banyak broker yang Tak berapa bagus Uh, ha, korang tengok lah Saya ada share-share juga Berkenaan broker, broker yang saya guna Lepas tu yang dua dua lagi daripada tiga yang Ustaz Abdul Basit bagi tahu, dua ni terletak pada trader tu sendiri. Sama ada dia berjudi atau dia tak clear dia punya swap. Okey, so swap ni pun kena pilih broker yang ada clear kan semua swap ni. Dan berkenaan judi korang kena belajarlah kena cari cikgu untuk mengajar. Okey. Uh, saya, korang boleh tengok kat YouTube saya, saya banyak share Saya banyak share ilmu teknikal analisis saya Salah satu daripada saya punya misi lah Untuk bagi orang boleh tengok direction market apa semua Secara percuma Okay So, jom Ni uh, ni adalah video Ustaz uh, Dasuki uh, Dasuki ke Dasuki? Ustaz Dasuki lah ya? Okay So, ni video Ustaz Dasuki pada 2013 Jadi, sekarang kita nak tengok video Ustaz Dusuki paling latest kali 2019 eh waktu bulan Ramadan tahun lepas okey uh, so jom kita tengok kita terlibat dengan forex ni dapat apa hukum dipanggil demikian hanya di lah alim ulama bincang dan dibincang panjang kerana persoalan persoalan yang disebut dengan halal haram ini dia terlibat dengan masalah ibadah kita masalah ibadah dalam hidup kita saya tetap dengan yang awal dahulu. Saya sebut banyak kali di mana-mana pun bahawa dalam persoalan sebegini, saya sebut bahawa setiap persoalan yang kita buat kerja ni asal dia adalah harus. Semua kita buat benda ni adalah harus selagi mana tidak ada dalil menunjukkan ia jatuh haram. Kalaulah dia terlibat dengan benda yang haram, maka dia jatuh haram. Sebab tu bila kalian memilih untuk terlibat dengan forex ini kalian mulakan dengan yang saya sebut sebelum daripada ini. Dia adalah hukum, dia adalah harus hukum dia. Peringkat awal. Tetapi dia boleh berubah menjadi haram. Boleh berubah menjadi haram bila? Bila kita tak jaga nilai-nilai yang disebut dalam kita ni bermuamalah tadi. Tak jaga yang disebut dengan riba. Dalam soal riba. Soal gambling. Soal berjudi. Orang kita masuk dalam keadaan yang dia dalam keadaan yang dia teka-teka dia tak belajar, tak baca technical analysis. Dia tak baca yang dipanggil bagaimana keadaan cuaca ekonomi dunia. Dia anggap-anggap dan dia tak boleh kira dengan tepat. Yang ni dosa hukum dia. Yang ni, yang ni jangan terlibat pada diri kita ni. Okay, so kalau tengok dekat sini, Ustaz Dasuki pun bagi tahu oh, tak boleh masuk dalam market tu dalam keadaan meneka-neka. Dia tak tahu nak pergi mana. Hukum asal dia memang harus tapi dia akan jadi haram bila korang berjudi lah. Bila tak tahu nak pergi mana. Dan macam Ustaz Zasuki bagi tahu juga, uh, kena ada ilmu. Kena ada teknik analysis. Lagi satu, kalau korang tak boleh guna teknik analysis, boleh guna fundamental analysis. Fundamental analysis ni, dia baca world event, ekonomi punya news. Okay, dia bukan trade news. Dia baca news. Apa yang berlaku dengan market dan uh, dia tengoklah ekonomi negara tertentu yang dia nak trade. Okay. Uh, so, dekat sini, hukum asal forex tu dia boleh jadi harus. Okey, pada awalnya dia harus tapi dia akan jadi haram bila kau orang terlibat dengan judi swap. Ha judi ni pada diri kau orang sendiri, bukannya kau orang dengar daripada satu orang ni bagi tahu forex ni haram. Lepas tu kau orang pergi dekat forex trader, kau orang cakap dia pun berjudi juga. Okey. Kita kita dah habis banyak um, banyak masa, tenaga mencari guru untuk belajar dan akhirnya kita pun boleh proven, boleh trade okey dan orang yang belajar dengan saya pun boleh juga trade macam saya disebabkan ilmu seseorang daripada tak tahu menjadi tahu okey ha, dia bukannya kira apa pukul rata semua kalau satu orang tak reti trade semua dia bagi tahu tak reti trade setiap orang berbeza ilmu dia ada orang tahu benda yang kita tak tahu sebab tu kita kena tanya ha, tapi dahulukan adab kadang-kadang kita tanya kita terus eh forex ni judi ke forex ni haram ke ada orang akan trigger benda tu. Kita nak cakap dengan guru sopan sikit. Cakap, boleh cerita dekat saya forex ni apa. Ha. So, nanti orang akan ceritalah. Tapi, kalau kita terus uh, datang dengan keadaan biadab, tiada siapa pun nak akan ajar. Kecuali orang yang baik, ha. orang yang macam cool apa semua. Ha. Dia bagi tahu je lah. Ha. Tapi, kalau orang yang panas juga, ha. biar lah korang. Okay? Uh, kita sambung lagi. Tetapi, kita kena pastikan. Satu saya sebut tadi Saya sebut di mana-mana pun Belajar Jangan tak belajar Jangan kita berjudi Jangan kita berjudi Berjudi haram hukum dia Dan jangan kita terlibat dengan riba. Kalau kita boleh keluar unsur-unsur tadi Maka dia akan menjadi Satu benda yang dibenarkan dalam syarat Jual beli duit ni Jual beli duit ni Apa hukum dia Kita kena faham Dia bukannya terlibat dengan Jual beli babi dia panggil Tuan-tuan kena faham benda demikian kalau jual beli babi itu Jelah-jelah kan hukum ni Allah lagar Ni jual beli yang disebut dengan Pertukaran mata wang Cuma Timbul masalah Bila terlibat dengan Dengan yang disebut dengan internet Kerana tak Tak kobat Ada setengah ulama kata Tak pegang Bila barang tu tak pegang Tapi dalam keadaan Bila barang tak pegang Macam mana kita boleh nak terik ha, Orang yang terlibat dengan terik Dia faham Kita tak akan boleh terik Selagi mana Selagi mana kita tak ada duit asas modal kita. Kalau tak ada modal, kita tak boleh nak trade kecuali kita boleh masuk dalam demo sajalah. Dan demo untuk banyak mana pun. Okey, ada kat sini Ustaz Rizki bagi tahu berkenaan demo, ha bagi orang yang tak tahu demo tu apa. Demo tu sama macam paper trading, cuma kalau paper trading, ha paper trading tu apa? Dia macam agak dia just tengok saja. Paper trading ni dia dia analisa tapi dia tak trade. Demo ni pula korang boleh trade tapi itu bukan duit korang. Dia macam testing saja. dia macam virtual, macam simulator. Okey, so tu demo trading. ada banyak scammer guna demo account korang check sikit. Ha check nombor account, check broker mana, settle boleh tengok. tapi itulah. lah kalau nak belajar, belajar kat demo tu. Okey, sambung. Untuk banyak mana pun macam main je lah. Tapi yang sebenarnya, mesti ada duit. Bila ada duit, ha, barulah dikira. Boleh kita trade di sudut market antarabangsa, market yang utama ini sendiri. Ini perbincangan panjanglah dalam perkara minta. Tapi saya nak sebut oleh tuan-tuan, bila tuan-tuan tanya dalam masalah forex ni, saya sebut sama dengan dulu juga. Saya sebut di mana dalam diri kita ni pastikan kita jangan terjebak dalam perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Terjebak dalam perkara yang haram oleh Allah ni apa dia? Di antaranya dalam forex ni suap. Berlakunya suap. Bila kita Uh, apa ni overnight berlakunya lebihan masa yang menyebabkan dia ada interest dalam keadaan demikian diharamkan dalam Islam dia akan terjejas kepada ibadah kita hantu dia kesan pada diri kita demikian sama juga dengan apa dia yang namakan dengan kita dalam keadaan kita ni gamble masuk dalam keadaan judi yang ni dilagar ni nak sebutnya kita diajar supaya terik kita ni dengan penuh ilmu jangan kita dalam keadaan yang tak tahu apa-apa di sudut hukum dan sebagainya. Ha, yang ni kena kena panggil beberapa orang alim ulama' lagi terangkan kedudukan yang lebih baik pada diri kita untuk kita nak faham perjalanan yang panjang ini sendiri. Yang kedua ni kena jaga nak masuk syurga, jaga ibadah. Yang saya maksudkan, bila jaga ibadah, dia berkait semua dengan makan minum kita. Kita nak pergi buat haji, kita tak boleh pergi dengan buat daripada duit yang sumber yang haram. Kalau kita buat juga, kita boleh je pergi ke Mekah. Tapi diterima ke tak terima? Tak diterima. Sebab tu kita kena jaga dalam ibadah kita. Biar kita buat ni, betul-betul kita buat ni, buat betul-betul kita selamat daripada sumber-sumber yang menyebabkan kaga tersebut menjatuh dalam keadaan yang haram itu sendiri. Cuma tuan-tuan kena berhati-hatilah. Dalam pada kita ni, bila tuan-tuan terlibat dengan forex, tuan-tuan kena tahu ada sekatan-sekatan yang tidak dibenarkan oleh syarak. Kalau kita boleh lepaskan sekatan tersebut, tak ada apa pun yang dibenarkan dan kita boleh buat. Kalau tidak, penguasaan ekonomi ini akan dipegang oleh orang yang bukan Islam. Duit-duit dunia ni akan berkisar di kalangan mereka saja. Tetapi kita sendiri tidak dapat menguasai. Orang yang masuk dalam industri ini, dia tahu. Ini, ni di antara benda yang utama yang sedang dilakukan oleh kapitalis-kapitalis dunia. Yang sedang menggerakkan mata wang di peringkat antarabangsa ini sendiri. Ha, ini cakap begini ni, kalau kita sebut sikit lagi ni Akan marahlah bank-bank dan sebagainya Akan marahlah Kerana nampak kesan Daripada apabila kita sebut begitu Dia ada kesan kepada yang disebut dengan Kepada yang namakan dengan sistem perbankan dan seumpama Kerana dia di kalangan mereka tersebut Ada pemain-pemain utama Yang terlibat dalam industri forex ini sendiri ha, Ini cerita-cerita panjang Yang saya sendiri pengalaman dalam forex ini Lebih kurang 12 tahun ke 13 tahun dah dalam saya saya buat kajian dan saya tengok perjalanan yang dilakukan ini dan sepanjang saya tengok ni yang ni kita kena jaga sungguh dalam dalam keadaan yang sebegini yang ni dua tiga perkara ni saya nak nak pesan sangat pada setiap traders traders ini jaga kemudian dalam masa yang sama yang jadi masalah di kalangan traders ni apa dia bila bila dapat duit dia lupa untuk keluar zakat yang ni pun penyakit juga lupa untuk bersedekah dapat duit dia kira nak tukar kereta terus dia dapat duit je, ada je keuntungan Dia mula jadi greedy Jadi tamak Satu saya nak sebut Tuan-tuan yang nak serik ni, tuan-tuan kena belajar ilmu tasawuf juga Jangan tak belajar ilmu tasawuf Kena belajar ilmu Bagaimana kita jadi kona'ah Rasa cukup Biar dia pada diri kita ni, ilmu pada diri kita Perasaan dalam jiwa kita ni Rasa afaf Rasa segan dan malu Biar dia pada diri kita ni, perasaan Pada diri kita ni, perasaan-perasaan yang boleh membentuk diri kita ni jadi manusia yang ikhlas. Saya berhati, tuan-tuan jangan cari jalan ringkas, jalan mudah dalam dalam industri ini. Tetapi tuan-tuan kena belajar. Belajar ni satu benda yang penting sangat untuk kita dapat menguasai yang disebut dengan ekonomi peringkat dunia ini sendiri. Ini cerita, cerita yang perlu dipanjangkan lagi dalam beberapa camah-camah yang panjang yang patutnya kita boleh faham Konsep bagaimana kita nak susun Sistem keuangan ini Biar menjadi keuangan yang tepat Dan betul pada diri kita ini Walaupun sekalipun saya nak sebutnya Biar kita ni buat satu kerja Jadi ibadah Jangan kita buat sampai Kadang-kadang orang kita ni Bila dia terlampau kuat sangat dengan trik ni Dia sampai peringkat tinggal solat Sampai dia jadi pemarah Dihilang kawalan diri dia Bila tengok loss, loss, loss Dah majin call ni, dah bila sampai majin call tu, dia mula jadi hilang keruan. Kadang-kadang, dia tengok orang lain kecil-kecil-kecil semua dah. Ha, yang ni yang, yang menyebabkan, dia hilang yang disebut dengan, ni dalaman pada diri seorang. Saya suka nak sebut pada kita, belajar ilmu tasawuf. Belajar. Di antara cara kita nak suruh jadi pemurah dalam diri kita ni, bersedekah. Kita infakkan bahagian. Bila kita dapat je, yang disebut dengan bahagian yang kita dapat ini sumber yang bersih kita nampaklah sumber yang bersih yang kita dapat ini ambil bahagian 10% untuk kerja-kerja dakwah kena ada bahagian untuk keluarkan zakat kena ada bahagian untuk kita buat yang disebut kebajikan agama ini sendiri kena ada bahagian kita demikian bila kita boleh buat yang tu cayalah Allah akan tambahkan lagi kebaikan-kebaikan yang banyak ada orang yang yang istiqamah lah dah lama dah Memang hidup dia dalam keadaan dia jaga je. Jaga je. Dalam diri dia tersebut, dia sentiasa follow. Apa yang kita pesan. Apa yang kita sebut. Sedekah, impak dia buat. Menjadi sumber dalam hidup dia dengan cara yang baik. Berpuluh tahun dia dalam keadaan trade ini sendiri. Tapi ada orang yang dia jenis tamak. Ramai dalam industri ini tamak. Bila tamak, habis terus. Bila tamak, dia jadi pemarah lepas persen. Adi dia akan timbul perasaan-perasaan dalaman yang tak sesuai dalam diri dia yang ini menyebabkan kerosakan yang berpanjangan di kalangan kita nak masuk syurga jaga ibadah kita pada Allah swt dan yang akhir sekali tolong jaga akhlak di kalangan kita supaya kita ni termasuk di kalangan ahli-ahli syurga dan kita masuk di kalangan orang-orang yang terbaik di sisi Allah swt. Okay um, jadi kita okay lah, dengan ceramah hari. So video ni dalam 40 minit uh, Dirakam uh, Ramadan tahun lepas Dekat FOG Education Center Okay diorang jemput Ustaz Ahmad Suki Kalau saya play semua dekat dekat sini Dia akan macam saya curi konten diorang lah <coughs> Jadi saya tunjuk sedutan saja. Kalau korang nak tengok video penuh dia, saya boleh letak link dekat description. Video dia 40 minit. Uh, Ustaz Roski cerita berkenaan Forex trading ni Tapi key dia kalau korang macam mengantuk uh, Masa ceramah serendah <laughs> Kalau dengar ceramah je mengantuk kan Okay so saya bagi tahu key dia Kalau korang dapat buang dua benda ni Daripada korang punya trading Korang hukum dia akan jadi harus Tapi kalau korang tak boleh buang dua benda ni Dia akan jadi haram Okay Segala benda adalah harus Sampailah korang uh, Korang jumpa sesuatu yang menyebabkan dia jadi haram Jadi dua benda ni yang pertama dia adalah swap Swap ni adalah overnight charges Kena cari platform yang boleh clearkan semua swap ni Ataupun um, tanya dengan broker uh, Adakah broker itu uh, dia provide Islamic account ataupun tidak Okay Just tanya je broker mesti tahu punya Nombor 2 Kita mesti clear daripada uh, judi Was-was Ragu-ragu Kalau price nak naik kita buy kalau price nak turun, kita sell. Okay? Macam mana nak tahu? Kena belajar. Dan tak boleh ragu-ragu dengan letak buy dengan sell serentak. Tak boleh. Benda tu memang tak boleh. Okay? Tanya mana-mana ustaz pun memang dia cakap tak boleh. Okay? Ha, tanya ustaz yang trader lah. Jadi, ustaz Ahmad Dursuki ni dia dah 13 tahun lah. Tahun ni jadi 14 tahun lah. 14 tahun dalam trading. Itu uh, dah separuh daripada umur saya kan. Saya umur 24 lah. Okay? Lepas tu, apa? Saya dalam dunia trading baru 6 tahun Dan ni kita cakap pasal ustaz yang Berpengalaman lebih satu dekad daripada saya okey? Dia sangat berpengalaman Dan dia tahu Dan dia sangat firm Sangat teguh dengan dia punya keputusan Dengan hujah dia Daripada tahun 2012 punya statement Sampai ke 2019 punya statement Tetap sama Dia bagi tahu Dia tetap teguh dengan pendapat dia okey? Ni lah alim ulama yang kita nak tak, tak ada lah video ni cakap lain Video ni cakap lain Video ni cakap lain Dia pun bukan orang yang alim Ataupun arif berkenaan industri ni Dan Itulah okey So bila kita nak tanya sesuatu tu Tanya pada orang yang betul Jangan tanya pada seseorang yang Berkepentingan Mungkin dia menjaga kepentingan pada bank Kepentingan kepada sesiapalah Okay Uh, so, tu saja kot video saya untuk kali ni. Korang terpulang, korang nak cakap apa pun dalam komen. Uh, saya dah bagi tahu kat sini, ustaz pun ada apa semua. So, alim ulama ni dia adalah apa cahaya dalam kegelapan. Okay? Bila kita tersesat jalan, uh, mesti ada juga alim ulama yang menerangi jalan kita. Okay? Jadi, kita tanyalah ulama yang uh, alim berkenaan bidang kita. Uh, alim juga berkenaan... Uh, ilmu agama. Ha, kalau tak boleh alim bahagian bidang kita, kita cari orang yang betul-betul alim berkenaan apa urus niaga ni apa semua dan ta bagi tahu apa urus niaga yang kita buat dan suruh dia terangkan satu-satu kat kita apa hukum dia. okay? Ha macam Ustaz Ahmad Reski memang dia pun sendiri trader, dia pun alim dengan kerja kita dan dia pun alim dengan ilmu agama. So, kenapa tak nak dengar kan? Kalau kita Tapi kalau kau nak cari pendapat lain pun boleh tu terpulang pada korang lah ha, tapi kalau korang nak masuk dalam bidang ni nasihat saya uh, cari ilmu maksudnya jaga betul-betul uh, bab judi ni maksudnya kena ada teknikal analisis walau macam mana pun Okey. saya rasa ni lah pengakhiran video kita kita dah tengok ceramah apa semua dah ada alim ulama' dengar Okey. korang nak tanya apa lagi ok so video kali ni saya just explain berkenaan forex ni bukan judi Uh, kalau korang tengok pun macam video sebelum ni, saya bagi Euro NZD turun. Euro NZD pun turun. okey ni berlaku turun sebab apa? Sebab Hanzo ke? Bukan. Sebab saya analisa pasaran mata wang. So, tu saja video daripada saya. Kalau saya ada terkasar bahasa, tersinggungkan perasaan siapa-siapa, saya minta maaf. Okay, saya pun cuma manusia biasa. Saya minta maaf betul-betul lah. Ni memang ikhlas. Saya minta maaf. Siapa-siapa yang terasa daripada perkataan saya atau video-video saya, saya minta maaf. Uh, tu saja kot. Okay. Kalau korang suka video ni, boleh tinggalkan button like. Tak suka, boleh bagi... Tanda. Boleh bagi... apa orang cakap? Thumbs down. Okay. Tak suka, bagi banyak-banyak. Thumbs down. Ajak kawan-kawan untuk thumbs down. Tak apa. Okay, saya suka. <laughs> okay. Thumbs down ke, thumbs up ke, tidak mengubah apa-apa statement yang saya nak bagi ni adalah sharing Sharing pendapat, sharing ilmu okay? So kalau korang nak rasa korang dapat manfaat daripada video ni Dan korang rasa video ni pun boleh bagi manfaat kepada orang lain Boleh share uh, Dan ada button subscribe tu Jangan lupa tekan, dia free saja okay? So tu saja kot See you next time, bye